Okey, mari kita mula buat high-sis. Okey, tapi sebelum tu kita kena tengok dulu apakah komponen yang terlibat. Okey. So dekat lab module tu, okey, kita dapat tengok komponen yang terlibat. Okey. Ni dia punya flow sheet. Okey, kita akan dapat macam ini. Okey. So komponen yang terlibat ialah kat sini. Okey. Hydrogen, cyclohexane, benzene. Ada metan dan nitrogen. Okey. Tapi metan dan nitrogen ni tidak akan terlibat dalam reaction. Dia hanya ada di situ untuk dia sebab di plant memang akan adalah sebab dia sebagai inert gas di situ. Okey, tak apa, nanti kita tengok dia punya composition. Okey, masukkan fluid package pula. Masukkan komponen ni dulu. Okey, masukkan komponen ni dulu. Okey, kita ada hydrogen. Okey. Hydrogen add. Kemudian kita ada cyclohexane. Cyclohexane. Ada tak? Ke bawah. Okey, ada ni cyclohexane. Okey, and then kita ada benzene. Benzene. Ada tak benzene saya ni? Okey, benzene. Kemudian kita ada okey, kita akan add metin. Okey, metin. Kemudian kita akan add juga nitrogen. Okey, nitrogen jika ianya tidak digunakan dalam proses, ia mungkin sebagai utility sahaja. Okey. Kemudian fluid package, kita akan pilih SRK. Okey. Sebabkan ianya gas dan juga hidrokarbon. Okey, kita pilih SRK. Okey. Kemudian reaction. Add reaction. Okey. Sebab kita nak pakai conversion reactor. So, kita ambil conversion reaction. Okey. Dan edit. Okey. Edit. Okey, kita ada benzene. Negatif 1. React with hydrogen. Negatif 3. Eh, sorry. Kat sini. Negatif 3. Kemudian, kita ada cyclohexane. Ianya ialah 1. Okey. Berapa nilai conversion? Okey, mari kita tengok. Dalam lab module, nilai conversion ialah sebanyak 99.8. Okey. Conversion ialah 99.8%. Okey. Okey, agak mencabarlah sebenarnya bila saya record dekat rumah ni. Ya, anak-anak saya bising. Okey, kamu abaikan je lah background sound tu. Okey, saya nak masukkan feed dulu. Okey. Kita akan masukkan feed. Okey, berdasarkan maklumat ni. Okey, masukkan feed. Yang pertama, okey, kita akan namakan dia sebagai benzene feed. B. Z, F, E, E, D. Okey. Dengan temperature pada memang banyak background sound lah. Okey. Sorry ya, ada banyak gangguan. Okey. Okey, pada temperature 100. Okey, yang ini ialah temperature 100 Fahrenheit. Okey, 100 Fahrenheit. Pressure 15 PSIA. PSIA. Kemudian total mole ialah 100.
Okay, kilomol per hour. Oh, bukan. Unit dia ialah pound mol per hour. Okay. LB mol per hour. Dengan composition ialah hanya ada benzin. Okay, maksudnya stream ni pure benzin. Hanya ada benzin di sini. Yang lain kosong. Okey, benzin sahaja. Yang lainnya dah kosong. Okey, itu stream yang pertama. Kemudian kita tambah lagi satu stream. Iaitu hidrogen. Okey, kita akan letak. Kita akan namakan dia hidrogen feed. Okey. Pada temperature 120 PSI. Sorry, temperature 120 Fahrenheit. Pressure ialah 335. 335 PSI A. Okey. Dan juga total mole flow rate sebanyak 310 lb mol per hour. Okey, dengan composition, okey, composition di sini kita ada hidrogen sebanyak 0.975%. Kita tak ada cyclohexane, tapi kita ada benzin. Oh, benzin pun tak ada kat sini. Okey, dan kita ada methane sebanyak 2%. Okey. 0.02%. Dan juga selebihnya ialah nitrogen sebanyak 0.5. Okey. So, kalau kita tengok dia punya nilai ni lebihlah daripada okey, nitrogen ialah 0.005. Okey, bukan 0.5, 0.05. Okey, baru total dia jadi 1. Jadi tips dia ialah kamu kena make sure total dia jadi 1. Okey, kemudian kamu tekan. Okey, so kita dah ada 2 feed yang akan masuk ke dalam mixer dulu. Okey, dia akan masuk dalam mixer. Okey, setting mixer. Saya rasa kamu dah senang sangat dah ni nak setting mixer. Okey, dan outlet dia kita akan namakan sebagai 2 preheat. Okey, 2 preheat. Okey, so, tak ada masalah di situ. Okey, kemudian kita akan masukkan preheater. Okey, ataupun kita akan masukkan heater. Okey, heater ni tujuan dia untuk memanaskan. Okey, sebelum dia masuk dalam reaktor, kita kena panaskan dia dulu supaya reaction boleh berlaku. Okey. Jadi kita akan ambil heater. Okey, heater yang ada merah ni, kalau cooler yang warna biru ni. Okey. Ambil heater, letakkan di sini. Okey. Kemudian kita akan pilihlah inlet dia to preheat. Kemudian kita akan masukkan, okey, outlet dia kita akan namakan sebagai R in. Okey, maksudnya inlet kepada reaktor. Dan kita akan masukkan juga energy stream yang dipanggil preheat Q. Okey, maksudnya energy yang diperlukan untuk naikkan temperature. Okey. Kemudian kita akan pergi kepada worksheet untuk kita set berapa temperature yang keluar. Okey. Kita akan setkan temperature yang keluar iaitu sebanyak 300 Fahrenheit. Okey, 300 Fahrenheit. Dan juga pressure. Okey, disebabkan temperature increase, pressure increase. Sebanyak 330 PSI. A. Okey, so dia dah warna hijau. Okey.
Kemudian kita akan pergi ke reaktor. Okey, sebab seterusnya ialah dia akan masuk dalam reaktor. So, kita akan pergi kepada reaktor. Kita akan ambil conversion reactor. Okey. Conversion reactor. Okey, inlet dia ialah R-in. Kemudian kita letakkan outlet dia sebagai liquid dan vapor. VAP. LIQ. Okey. Kita masukkan reaction set. Yang ni saya rasa sebenarnya siaran ulang kan je untuk kamu ni sebenarnya. Okey, so kita tengok ada tak conversion berlaku. Kita ada mass flow. Okey, dan semuanya adalah vapor. Okey. Liquid tak ada. Dia ada vapor. Maksudnya semua komponen ini dalam gas. Okay, kita tengok pula composition. Ada tak composition? Ada. Okey. Ada composition. Dan kalau kamu perasan, liquid dan vapor ni sama nilai dia. Jadi kamu boleh abaikanlah sebenarnya. Sebenarnya dia nak bagi tahu nilai vapor ni sahaja. Sebab tak ada pun fluorid dekat bahagian liquid. Okey. Okey. Satu. Okey. Kita stop dekat sini. Saya nak sambung next dengan video seterusnya.